Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Kali ini kita akan bincangkan pula, uh, kita akan buat revision ya. Revision tentang uh, topik probability. Okey, so kita ada 8 soalan, saya pilih random dari buku-buku uh, yang tertentu, kita akan lihat satu persatu. Baik, uh, kita pergi kepada soalan yang pertama kita lihat dekat sini ya. Kita ada apa kat sini? Uh, consider an experiment of tossing a coin twice giving that uh, s is equal to yang ini ya. So kita telah pun diberi satu sample space yang ini hh tt ht dan th ya. Dan kita perhatikan uh, dia punya total outcome dia adalah 4 dan soalan dia adalah uh, kita diberi dulu E dan sample, ini adalah sample space dia E tu ada 3 kan ada 3 dia punya uh, total outcome dia dan soalan dia adalah what is the probability of getting at least one head so inilah dia uh, so dia minta kita mencari apakah probability bagi E tersebut so jadi kita tahu a uh, untuk mendapatkan probability bagi E adalah 3 per 4. Ya, yeah. 3 per 4, 4 ni adalah total outcome dia lah. So, ini adalah jawapan dia. Ok, so kita start off dengan soalan yang mudah. Ok, that is the first question. So, we go to another question. So, soalan nombor 2. Baik, sekarang ni soalan no. 2 ni ada ada banyak soalan ni. Ada A sampai E kat sini. Okey, kita lihat apa maklumat yang diberi. Dia kata dekat sini rolling a die once. Dadu kan, eh? dia dia lambungkan dadu tu sekali. Jadi bila kita lambung dadu tu sekali, sample space dia adalah berikut. 1 2 3 4 5 6, ini standard ya. Yeah? Dia baling sekali dan total outcome dia adalah 6. Ya, yeah, 6. Okey. So, dia declare kan A tu dia ada tiga benda ya a b c ya a tu adalah odd numbers appears ya yeah, odd number nombor ganjil daripada a uh, nombor-nombor pada dadu tersebut so nombor ganjil adalah 1 3 5 dan even number adalah 2 4 6 dan a number greater than 4 so 5 6 lah Ok, 5 6 soalan dia yang a ini dia minta kita mencari what is the probability for A, B and C P A, P B dan P C so straight, uh, straightforward forward ya yeah? soalan ni yang A ni jadi da daripada yang pertama ini A ini kita dapati dia punya probability for A adalah 3 per 6 ok bilangan dia lah yeah? 1, 2, 3 lepas tu kita punya total outcome adalah 6 kan So, kita ada 3 per 6 ataupun is equivalent to 1 over 2. Sama je lah. Yang B pun sama. Kita ada 1, 2, 3. 3 per 6 juga ataupun 1 per 2. Dan yang C pula iaitu probability bagi C. Kita ada 2 kan? 5 dan 6 ni kan ada 2. So, 2 per 6 ataupun 1 per 3. Boleh ya? Eh? So yang A settle Lepas tu kita nak mencari B So kita terus buat uh, B dengan C serentak ya Sebab lebih senang Jadi kalau kita perhatikan B ni dia ada macam-macam Dia ada A union B A union C B union C A intersection B A intersection C Dan B intersection C Ah, ha, semacam so, ni lah Lepas kita dapatkan satu persatu ini, kita nak tengok sampel space dia apa. Lepas tu baru kita diminta mencari apakah probability untuk setiap perkara-perkara berikut. Okey. So, saya simpulkan macam ni untuk B dengan C tersebut. Lihat kat sini. Yang ini ya. So, ini adalah A, B dan C yang telah pun kita... Uh, ini adalah dalam soalan. A adalah 1, 3, 5 B adalah 2, 4, 6 C adalah 5, 6 So now if we are going to find the sample space untuk A union B Union tu apa? Union tu adalah semua ya, kesatuan ya Semua sekali Ok, by looking at A and B dekat sini Tengok sini ya A dan B Maknanya kalau A union B Kita nak kesatuan So kesatuan bermaksud kita akan ambil semua nombor-nombor tersebut Tetapi tak boleh ada yang repeat So, kalau A tu 1, 3, 5, kalau B tu 2, 4, 6, maka tak ada repetition kan dekat situ kan? So, maknanya kalau A union B, kita ambil semua. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nampak ya? Eh? Boleh ya? Eh? So, inilah dia. A union B. Jadi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, total outcome dia 6, maka probability dia adalah 6 per 6 which is equal to 1. Boleh? Okey, kita lihat yang nombor 2 pula, A union C. Tengok kat sini, A dengan C, A dengan C. So, A union C. A 135, C adalah 56. Jadi kalau kita nak cantumkan dia, kita akan ambil 1. Dia sepatutnya 13556 kan? Tapi kita tak boleh ada yang repeat. So, maksud dia kita hanya ada 1, 3, 5, 6. Nampak tak? 1, 3, 5, 6. Maksud so, ada 4 uh, nombor kat sini. So, sebab itulah bila kita nak mendapatkan probability 4A union C, kita buat 4 per 6. Ataupun 2 per 3. Boleh? Boleh? dan C pun yang yang seterusnya pun sama juga iaitu B union C tengok sini B dengan C B dengan C kita nak uh, gabungkan kedua-dua ni bila kita nak gabungkan kita nampak uh, 6 dengan 6 ni kan sama kan jadi kita pilih satu sahaja so 2 4 5 6 nampak ya 2 4 5 6 so ada 4 so sebab itu kita ada 4 per 6 Okey, yang seterusnya adalah A intersection B, persilangan. So, cuba tengok A dengan B. Kita perhatikan satu odd number, satu even number. So, tak ada nombor yang sama, maka tidak ada persilangan, maka ini adalah set null. Ok, dan dia punya probability tak ada, kosong. Boleh? Ok, seterusnya kita pergi kepada A intersection C. A dengan C pula, kita lihat A dengan C yang hanya sama hanyalah 5 sahaja. So sebab itu kita ada satu kat sini. Therefore, our probability going to be 1 over 6. And lastly, B intersection C, B dengan C kita lihat B dengan C ni dia ada satu sahaja iaitu 6 6 sahaja yang bersilang ber, uh, yang yang bertindang. Jadi kita ada 6. Therefore, kita dapat 1/6 per 6 juga. Boleh? Okey. So selesai yang itu, maknanya kalau tengok soalan A dah habis, B dah habis, C dah habis. Baik, seterusnya. Yang D ni, dia kata apa? Show that show that probability A union B sama dengan probability A tambah probability B and then give comment. Baik. Kalau kamu masih ingat lagi, yang ka, yang kita nampak ni yang ada kotak warna merah dot dot ini saya dah tulis kat sini ini adalah syarat penting bagi menunjukkan event A dengan B tu adalah mutually exclusive boleh ya eh? minta ingat yang ini so syarat untuk mutually uh, mutually exclusive adalah dia perlu mematuhi yang saya kotakkan warna merah ini dia mesti sama ya ha, yeah, dia mesti sama jadi kalau kita kalau dia sama maksud dia uh, ini for the left hand side kita kena dapatkan nilai dia berapa lepas tu untuk for the left uh, for the right hand side kita kena kira PA tambah PB ni jumlah dia tengok sama tak dengan kiri kanan ni sama tak kedua-dua nilai ini kalau sama Maka dia adalah mutually exclusive. Tapi kalau tak sama, maka dia not mutually exclusive. So jangan lupa ya kita ada dua benda penting tahu di, di dalam aa, topik ini. Satu adalah mutually exclusive. Satu lagi adalah independent. So nanti kita lihat ya. Aa, untuk independent pun ada dia punya syarat penting dia. Kalau dia patuhi syarat tersebut, maka dia adalah independent. Or otherwise dia adalah not independent. Okay, now kita check satu persatu berikut ya, yang ini ya. so, uh, cuba lihat di sebelah kiri terlebih dahulu the probability A union B sebenarnya, sebenarnya kita dah buat iaitu yang ini, sekejap yang ini ini A union B probability bagi A union B adalah 1 kan 1, so our left hand side gonna be 1 so, sekarang ni kita nak lihat our right hand side, yang ini pula PA tambah PB Cuba tengok PA berapa. PA kita adalah, tengok sini kejap. Ini adalah A kita. Ada 3 kan? Ada 3, so dia akan jadi 3 per 6. Nampak tak? Kita dapat sini. 3 per 6. Yang B pula, yang ni, yang B pula, tengok yang ni, pun ada 3 juga kat sini. Maka 3 per 6. Sama. So, ini pun 3 per 6. So, 3 per 6 tambah 3 per 6 kita dapat 1. Maksud dia, sebelah kanan ini kita dapat 1, sebelah kiri ni pun kita dapat 1. Jadi, dia sama. Jadi, apabila dia sama, our command gonna be uh, the event A and the event B are mutually exclusive. Boleh? Okey. Selesai yang D dan untuk yang E pula, dia kata Find probability A union C dan probability B union C by using the addition rule So ingat semula addition rule So saya tunjukkan dekat sini Addition rule adalah yang ini Tengok ya Ini yang sebelah kiri ini, our left hand side ini yang kita nak cari Ini ya, ada dua benda kan yang kita nak cari So addition rule adalah yang sebelah kanan ini Nampak ya so, lihat semula handout yang saya terangkan sebelum ini uh, dalam teaching video pun ada saya terangkan mengenai addition rule ini so, jadi uh, kita ada A, C, so A C tolak A intersection C, macam ni so, jadi kita pun isilah tempat kosong so, we are going to find the probability for A, tadi kita dah cari kan yang ni uh, so, kita lihat sekejap, kalau saya lihat dekat sini, eh. tengok sini Mmm. Kita lihat kat sini mungkin lebih mungkin lebih jelas. Okey. So, dekat sini eh, ya. uh, a untuk A adalah 3/6. Untuk C adalah 2/6, yang ini. Dan A intersection C, AC adalah 1/6. Therefore, we are going to get 4 over 6 ataupun boleh kita ringkaskan lagi lah aa. untuk B union C aa, pula kita dapat kembangan seperti berikut dia punya addition rule dia please remind macam mana kita nak tulis ini jangan salah ya, ini mesti tolak ya ini mesti tolak, ini pun mesti tolak juga so kita cari apakah priority of B tengok kat sini pun dah tahu dah 3 per 6, C adalah 2 per 6 B intersection C kita dapat 1 per 6 Tengok sini pun dah boleh tahu dah Ah, ha, Ok Therefore kita dapat 4 per 6 kebetulan sama Boleh? Ok guys Ini adalah soalan itu ah uh, Soalan nombor 2 Dan we are going to ah uh, Pergi kepada soalan nombor 3 pula Ok Kita lihat soalan ini Dia bagi situasi dia adalah Rolling a die once Ya, yeah, dadu dilambung sekali. Jadi our sample space adalah 1 2 3 4 5 6 and dia ada 6 ya. Yeah? So total outcome dia, total outcome dia adalah 6. So, dia declarekan A tu adalah odd number. Ya, yeah? A tu odd number 1 3 5, B tu adalah even number 2 4 6 dan C tu a number greater than 4. Itu 5 6 lah. So Soalan pertama, define the complementary event Ya, yeah? define the complementary event So, maknanya yang odd ini Odd ini, kalau complementary dia adalah even Yang even ini, complementary dia adalah odd Yang greater than 4 ini, complementary dia okey, dia macam ni Greater than 4, dia kata lebih besar daripada 4, betul? Macam ni kan? Maka complementary dia adalah less than and equal to 4 faham tak boleh eh? so ini adalah complementary dia ha so jadi saya ringkaskan cerita kita akan dapati ini adalah jawapan dia ya yeah. a complement ya yeah. a bar ni ini adalah even b b bar ni adalah odd dan c bar ni adalah a number less than or equal to 4 So, jadi kita boleh senaraikan nombor-nombor ini dan ini adalah dia punya complementary event. Boleh? Ok, now soalan ini senang aja sebenarnya. Yang B pula, find the probability for the complementary event for C. Ya, yeah, for C. Sebenarnya, bila nak jawab soalan B ini, memadai kita tengok sini pun dah boleh dah. Ini kan dia punya complementary kan? Jadi, ada 4 betul tak? Ada 4 nombor kan? So maknanya 1, 2, 3 masuk so, 4 per 6 lah ha, Nampak tak? Ini ha, So kita straight away kita boleh dapat 4 per 6 Ataupun kalau kita terlupa yang ini Kita pun boleh guna yang ini pun ha, uh, Boleh juga Ya, yeah? ha, uh, Probability for C complement adalah sama dengan 1 tolak probability ha, uh, for C Macam ni ini adalah daripada dia punya law dia ya. Yeah? hukum dia jadi kita pun buat 1 tolak 2 per 6 2 per 6 ni datang dari mana? PC mana C? C kat sini ada 2 kan? 5 dengan 5 dengan 6 ni ada 2 so 2 per 6 so kita dapat 4 per 6 sebagai jawapan alright so sama je lah yang ni ok so selesai nombor 3 kita pergi kepada soalan nombor 4 alright Okay, now uh, So, sekali lagi kita ada uh, A fair dice is rolled once Jadi, dadu dilambung sekali Maka sample space adalah 1 hingga 6 So, total outcome dia adalah 6 Baik uh, Find the probability of getting uh, nilai ni A sampai H ni uh, So, kita kena carilah Apakah probability dia. So sebelum kita nak dapatkan probability dia, kita kena carilah dia punya sample space dia apa? Untuk untuk odd number ni kan. So kena senaraikan. Sebab kita ada sample space dia 1 hingga 6. Jadi for the odd number adalah 1, 3, 5. A number less than 5 1, 2, 3, 4. A number can be divided by 2 Dua, empat, enam Dan seterusnya lah ya So saya tunjukkan dekat sini Saya tak nak baca satu satu So saya tunjukkan dekat sini Apakah jawapan dia A sampai H Alright So bila kita dah tahu A sampai H tu berapa Baru kita boleh hitung Dia punya probability Dengan mengira bilangan sahaja sebenarnya Okay for A Misal dia For A ni eh. Ya. katakan A besar ya. Saya buat macam ni. Ini. A besar ni ya. So for A. Dia ada 3 kan. So 3 per 6. Or equivalent lah. Uh, 1 per 2. Uh. Ha. Untuk B pula. Kita ada 1, 2, 3, 4. So 4 per 6. Untuk C pula. Kita ada 3 per 6. Untuk D. 3 per 6. Untuk E Kita ada 2 per 6 Untuk F Mana F? Ini F 1, 2, 3, 4, 5 5 per 6 Untuk G 6 per 6 Dan untuk H Kosong Sebab tak ada Apa H? An odd number That can be divided by 2 Mana boleh? Tak adalah kan ha, odd number kan so, maknanya dia akan produce set null ya yeah, set kosong maka probability dia adalah zero boleh okey um ini soalannya cuma saya nak buat sedikit penambahan so saya katakan perhatikan a dengan b ini a dengan b ini, ini adalah ini katakan ya ni a yang pertama dengan b ini A is a uh, odd number 1, 3, 5 Yang B ni pula a number less than 5 ya. Eh? 1, 2, 3, 4 Baik Saya nak hubung kaitkan dengan Beberapa benda dekat, dekat sini Ini dia Alright So soalan ni adalah Perhatikan A dengan B A, a B tu yang ni ya. Eh? Yang ni ya. Eh? Saya dah salin dekat sini Untuk mudah kita bincang A dengan B kat sini A 135 B ada 1234 Yang ni eh So soalan dia Adakah ia mutually eksklusif? Yes or no je Kalau yes Sila tunjukkan So macam tu je Yang kedua adalah Adakah ia independent event? Ya atau tidak saja. Ya yeah? ha, So jadi Untuk event A dengan B ini Kalau tengok kepada jawapan lah So kita dapati A dengan B ni adalah not mutually exclusive sebab ah, sebab ini kejap kita bincang kemudian yang mengenai dengan independent pula really is dia adalah independent event why sebab ini baik kita lihat satu persatu untuk mutually exclusive syarat yang paling penting adalah berikut yang kita nampak ini ini rasanya kita dah pernah bincang dalam soalan sebelum ni kan so dia melibatkan union Probability A union B, adakah dia sama dengan probability A tambah probability B? Kalau sama, maka dia mutually exclusive. Kalau tak sama, dia not mutually exclusive. Jadi kita kena kira satu persatu. Kena kira our left hand side and our right hand side. Jadi kita kira. Okey, uh, cuba kita lihat sini ya. A union B mula-mula kita kena buat lah kena cari senarai dia apakah nilai-nilai yang ada dalam set ni jadi kita ada A, B maka A union B ingat semula A union B kita nak gabungkan A dengan B tapi tak boleh ada dua nombor yang redundant ha, so jadi kita lihat A, B tu adalah ini maka A union B adalah 1, 2, 3, 4, 5 Ya, yeah? ha, A tu dia hit dua kali kan So kita pilih satu je So inilah union dia Jadi bila kita dah dapat ini Maka kita dah boleh dapat yang inilah lah ha. So jadi probability A union B Kita kira 1, 2, 3, 4, 5 So ada 5 So 5 per 6 Boleh? Okay Habis uh, our left hand side Untuk right hand side Kita cari probability bagi A Ini A adalah 3 per 6. Ini 3 per 6 Dan B pula Ini B Adalah 4 per 6 So bila kita totalkan dia Kita dapat 7 per 6 Sebelah kiri 5 per 6 Sebelah kanan 7 per 6 Dia tak sama Maka kita boleh declarekan dia uh, Event A dan B itu adalah Not mutually exclusive So ingat ya Untuk mutually exclusive Ini adalah syarat penting Baik, selesai yang itu. Untuk independen pula, kita akan menggunakan syarat ini pula. Perhatikan, untuk independen, kita akan menggunakan intersection. Di mana syarat dia ditulis sebagai berikut. Probability A intersection B, adakah dia sama dengan hasil darab probability A dan B? Alright, kalau se i yang ini sama maksud dia belah kiri sama eh, belah kiri sama dengan sebelah kanan maka kita katakan dia independent jadi apabila kita cari ini adalah uh, a intersection b kan ya so kita cari dululah sebab kita kena cari senarai nombor-nombor yang ada so a persilangan b a dengan b so yang mana dia bersilang 1 dengan 3 je kan ha so jadi kita dapat 1 3 Maka probability bagi A tindanan B adalah 2 per 6 Just exactly as you see here 2 per 6 Dan sebelah kanan pula Apakah PA? PA adalah 3 per 6 Apakah PB? 4 per 6 Dan bila kita darabkan kedua-dua ni Kita dapat 2 per 6. Okey, so maksud dia uh, kita dapat 4 kali 3, 12 6 kali 6, 36 Simplify dia, kita dapat 2 per 6 samalah. lah uh, Okey, so oleh sebab itu uh, Kita katakan dia adalah independent Boleh ya eh? So, kita selesai yang itu Kita pergi kepada soalan yang seterusnya Soalan nombor 5 Ini senang jadi kita boleh baca ya soalan nombor lima ni A total of 655% have multiple job in a city Of them 381 are male Dan kamu baca lah ya Soalan ni adalah find the probability that a randomly selected person with multiple job is a male or married Jadi ini adalah soalannya jadi bila ini soalan dia Kita diminta mencari probability Maka sebenarnya kita nak mencari yang ini Ok Kita nak mencari yang ini Ini yang yang diminta kita cari Ok So jadi kita declare dulu uh, Katakan A ni male B ni married So jadi kalau A Male or merit or ni adalah diwakili oleh union ya union ya yang ni or kalau and uh, uh, dia adalah intersection kalau or adalah union so bila kita diminta mencari ini maka kita boleh gunakan addition rule untuk mendapatkan jawapan ok so jadi kita just using the addition rule for the union dan kita dapat akan dapat jawapan. So untuk PA ni, PA ni apa? A ni adalah male kan. Male tu adalah 381. Total dia adalah 655. Maka the probability gonna be 381 over 655. Macam lah. Ah. Ha. Boleh ya. So untuk B pun sama, B tu adalah yang merit. Yang merit tu adalah dia ada 299. So kita dapat 299 over 655. Yang ini pula male intersection by uh, B. Inilah male and married. Ha, so macam tu. So dia ada 168. Jadi 168 per 655. So kita kira yang ini dan kita akan dapat 0.7817. Alright. So finish nombor 5. Kita pergi kepada soalan nombor 6. Okay, Ah uh, this is a long story, ada panjang sikit, agak belain sikit. Soalan ni in comparison dengan the question 1 and ah uh, sampai 5 tadi. Okay, kamu boleh baca ya. Apa ni dia punya scenario dia dan yang paling penting adalah kita kita nak uh, analyze table ini dan kita nak lihat apa soalan yang diminta. Okay, now kita ada um ada man, kita ada lady kita ada favor, kita ada oppose, menentang yang tak suka, contohnya macam lah ya. Aa, dan kita ada neutral. Ini total dia lah. Yang yang ini total, yang ini total. Jadi semua sekali ada 200. Dah saya highlightkan dekat sini, semua sekali ada 200. So dekat sini kita kita untuk simplify kan kita punya pengiraan dan juga untuk kita nak uh, ini ya sebab kita kena declare lah so m ni untuk apa l untuk apa so m ni for men l ni to for lady f for favor o untuk oppose n for neutral so tengok soalan soalan dia kalau kita baca yang a ini dia kata a man or is in favor to impose the death penalty jadi kita cuba buat perwakilan dalam bentuk probability dia akan jadi yang ini sebab ada perkataan or nampak tak saya merahkan perkataan or ni so men or in favor so men or favor oleh sebab ada perkataan or maka kita kena letak union Okay. ah ha, so kita kena ini kena betul dulu ya probability ni kena betul dulu Okey yang B pula kita jangan cari dulu kita pergi B dengan C dulu dia kata favor dengan ah, favor or neutral so favor or dia jadi union neutral f union n dan yang terakhir sekali adalah ah ini n eh lady and oppose so lady n dia akan jadi intersection ni oppose. So, once kita dah dapat ini, maka kita dah boleh tengok table. So, tengok ya sebenarnya nak tep, nak nak tengok table ni senang aja. Cuma nanti bila kita lihat ya dekat bawah ni saya tunjukkan beberapa cara penyelesaian macam mana kita boleh dapatkan hasil kita. Baik, kalau kita nak cepat, kita boleh guna cara macam ni. Okey, yang A eh, kita nak cari probability m union f okey saya ingatkan semula union tu apa kalau ada dua set macam ni m dengan f union tu apa cuba ingat semula yang kita bincangkan sebelum uh, dalam our previous question bila ada union bermaksud dia uh, kita nak kumpulkan semua sekali betul tak so nak kumpulkan m dengan f tapi kita tak nak ada redundant clear tak itu ya yeah, kita nak kumpulkan nak gabungkan m dengan f tapi tak nak redundant okey so jadi by looking at the table kita ada m kita ada f okey saya nak buat sikit eh so now kita ada apa sekarang ni kita ada m what is m ini main kan so kita ada m baris ni ya eh? ini m ya eh? so kita ada ini kita ada ini kita ada ini that, that is for m untuk f pula uh, favor ini kan favor, dia ada ini, dia ada ini, betul tak? So, maknanya, yang semua, semu, maknanya yang nombor terlibat mana? Nombor terlibat adalah, walaupun in, uh, yang nombor terlibat sebenarnya ada, ada empat sahaja. Iaitu tujuh puluh, tiga puluh, lima puluh dan tiga puluh. Okey sebab ini kita tak boleh ambil. So kita tak tak boleh buat macam ni. Man ini uh, 70 30 50. Untuk favor 70 30. Okey, tapi 70 ni kita kita tak boleh ambil dua kali. Ambil sekali saja. Okey. So jadi sebenarnya nombor yang kita nak pilih hanyalah 70 30 50 dan 30. So kita totalkan semua, kita bahagikan dengan 200. Boleh? Ha, tu cara dia ya. Kalau nak tengok straight lah. Kalau tak, kita kena buat addition rule. Ha, kalau guna addition rule, tak ada masalah. Ha, tapi kalau nak tengok terus daripada table, cara dia macam tu. Tapi kena berhati-hati. Ha, tu cara dia ya. So, saya ulang semula. Untuk A ni adalah 70, 30, 50, 30. 30. Tambahkan semua sekali, bahagikan dengan 200. Saya tunjukkan sikit lah. Yang ni ya. Ha, ni dia. 70, 30, 50, 30. 30 Bahagikan dengan 200 Kita akan dapat 9 per 10 Ini jawapan dia Cuba cuba kita lihat in comparison Kalau kita guna addition rule Nampak tak ini Ini adalah kalau saya guna addition rule So sebab itulah saya tunjuk ada dua-dua cara kat sini Ya, yeah, Kalau guna addition rule Tengok sini Ini adalah um, addition rule Susunan elok-elok So kita dapat probability for men Man mana man? Ini man kan? Okey, saya buat sikit. Ini man. So, man adalah ini. Okey, so 150 over 200. Untuk favor, ini favor. So, 100 over 200. Dapat ini. Dan M intersection F. Man intersection F favor adalah 70 betul tak? Yang ni kan? So 70 over 200. So kita dapat yang ini. Ah ha, ini kena kena aa, apa ni kena berhati-hati apabila kita nak menggunakan mm, addition rule ataupun kita nak tengok terus dari jadual. Okey, so sebab itu saya pilih soalan ini sebab dia ada dua cara penyelesaian bergantung kepada aja nak tengok macam mana. So kalau dah biasa, kita tak perlu buat, tak perlu guna addition rule, kita terus boleh tengok daripada jadual untuk mendapatkan jawapan dia. Ya. Yeah? Ha, tapi kalau kita was-was, kita boleh ataupun kita boleh double check dengan menggunakan addition rule. So teknik ini yeah? ya, tekniknya ini supaya kita tidak tersilap. Okey, sekejap. Okey, now kita lihat sekejap. Kita nak lihat pantas saja ya. Untuk yang yang B ni. B ni F union N. F union N. F dengan N kan? F union N. Okey, kita lihat ya. Mana F? F adalah uh, favor. Okey, tandakan dulu ini dengan ini. Betul? Lepas so, tu mana N? N adalah neutral kan? Ini dengan ini. Ada tak yang saya tick dua kali? Tak ada kan? Tak ada tick dua kali kan? So maksud dia, dia tak ada bertembung apa-apa. Maka untuk dapatkan probability dia, kita hanya perlu buat apa? Kita perlu buat 70 tambah 30 tambah 50 tambah 10 over 200. Boleh? Okey, contoh kita lihat yang ini. Mana dia? Ah, yang ni. Yang ni. Ah, ha, ni B tadi kan? Ah, ha, ni. Ah, ha, okey. 70. Ini 70 tambah ni tambah 30 tambah 50 tambah 10. Ni dia. Semua sekali ni. Over 200 kita akan dapat 4 over 5. Boleh? So in comparison dengan addition rule kita boleh gunakan cara yang sama dan kita akan dapat peka, uh, hasil berikut ya ah uh, cuba cuba kita tengok hati-hati ya yeah? jangan salah ya yeah? so sebagai contoh tengok untuk f favor ya yeah? so adalah 100 100 per 200 untuk n neutral adalah 60 60 per 200 untuk f favor intersection or uh, with n tak ada tak ada intersection sebab itu kita ada 0 per 200 Kosong lah So kita dapat 4 over 5 So kita perhatikan dekat sini Memberikan hasil yang sama Boleh ya eh? Ok Ni kita padam kejap Tengok kat atas Di bahagian C pula macam mana Ok Yang C ni ah, C ni senang C ni kalau kita lihat tengok ya dia, dia dia minta probability lady intersection with o oppose jadi kalau kita lihat dekat sini dia jadi mana dia jadi ni lady ini lady ini oppose maka intersection dia adalah ini kan 10 kan maka dia akan jadi 10 per 20 itu je boleh Okey, saya tunjukkan aa, bahagian yang bahagian C ni pengiraan dia sebab dia still ada alternatif dia. Ini saya tunjukkan tadi ya. Alternatif dia macam mana? Jadi aa, untuk A saya dah tunjukkan ini adalah cara kita alternatif dia yang ini dan kita ada cara yang pertama, ini adalah cara yang kedua. It depends on uh, to student to choose which one yang suitable. Kalau nak pakai dua-dua untuk double check pun boleh. Okey, yang C tadi macam ni eh. Ya? Ha, ah, ini C tadi. Ah, ha, C tadi kan kita kata kita pilih yang ini kan. Ah, ha, yang ini kan. Ah, ha, kita ada lady, yang ini kita ada oppose dan dia intersect dekat sini. 10. So, kita ada 10 per 200. So, kita dapat 1 per 20. Boleh ya? So, ah ha, ini apa ni? Ini saya just nak tunjukkan antara lady dengan oppose ni sebenarnya um, sebab soalan dalam probability ni boleh pelbagai dia boleh tanya macam-macam sesekejap dia tanya hanya probability sesekejap dia boleh tanya pasal conditionally sesekejap dia boleh tanya pasal mutually exclusive sesekejap dia boleh tanya pasal independent ataupun not independent so kalau kamu perhatikan sebagai contoh ya yang B ni yang B ni no yang yang A ni kalau kamu check semula Ini adalah um, Ini adalah node independent Okay So ini adalah node independent Sebab Dia ada intersection Eh bukan bukan Dia adalah node mutually exclusive Sorry So yang ni eh uh, Dia adalah sebenarnya node mutually Eh no Dia adalah and uh, Mutually, uh, mutually No, dia adalah not mutually exclusive. Untuk A ni, kalau saya nak hubung kaitkan dengan uh, mutually exclusive ke tidak, untuk A ni dia adalah not mutually exclusive sebab dia ada tindanan dekat sini. Ha, right? So, ingat ya, yeah, mutually exclusive selain daripada uh, persyaratan yang saya sebutkan sebelum ini, salah satu kriteria dia adalah uh, dia tak ada intersection ya yeah. intersection dia adalah kosong itu adalah menculik itu adalah menculi eksklusif ya yeah. so tapi dekat sini dia ada intersection kalau kita comparekan dengan yang ini ha, nampak tak part ini kosong kan ha, so kita boleh komen dekat sini lah ha, so sebagaimana kita buat komen dekat A tadi tu dekat B pun kita boleh komen juga itu kalau in terms of mutually exclusive ataupun not mutually exclusive Okey, yang kalau kita nak bercerita lebih panjang lagi nak bincang-bincang uh, pasal independent dan sebagainya dekat sini kita boleh bincang independent ataupun tidak. So by looking at the persyaratan yang diberi macam ni. Okey, so dan kalau kita lihat seperti yang kamu nampak ini, kalaulah saya nak just untuk checking aja nak checking independent ke tidak sebenarnya. Uh, lady dengan oppose ni Jadi kita boleh buat pengiraan statistik dia Boleh check dia punya probability Menggunakan persyaratan ini Dan kita akan dapati Dia adalah Sama Bila sama dia adalah Independent Ok So benda ni benda extra lah ya Benda extra yang kita analyze daripada Data yang diberi Okey, Jadi uh, cuma saya nak terangkan satu lagi cara Instead of kita Kita straight away dapat 1 per 20 as our answer here Kita juga boleh kaitkan dengan um, Kita apa ni Conditionally um, Probability Ya yeah? Conditionally probability So ini adalah cara alternatif Nampak tak kita dapat jawapan yang sama kat sini Nampak ya eh? Nampak ya eh? kat sini ya eh? Okey. Jadi cara kita nak buat adalah kita akan menggunakan uh, syarat uh, bukan kita akan menggunakan conditionally probability so, so yang ini ya. Eh? Di mana sebenarnya kita nak dapatkan yang ini sebenarnya ya. Yeah? Probability uh, oppose intersection uh, with L ataupun L intersection with uh, oppose. Yang ni sama je. Ya, yeah. cuma apabila kita nak memilih yang ini, nampak tak ya ini kan? Ini oppose conditionally L, betul tak? Kenapa saya tak buat L conditionally oppose? Kenapa saya tak buat terbalik macam tu? Tak boleh ya? Ha, so cuba kita lihat soalan sekejap. Soalan ini kalau kita lihat betul-betul, soalan dia mana dia? Nampak tak? Yang C ni kan? Yang C ni. So, a lady. Nampak tak? Lady dulu tau. Ah, lepas tu baru support oppose So, lady dulu So, bila lady dulu, kita kena letak ini sebagai priority dia Baik, sekarang bila kita nak hubung kaitkan dengan conditionally Nampak sini So, ingat tak? Conditionally ni, kalau kita ada dua benda macam ni O given L So, maksud dia, ini berlaku dulu, ini first Ya, yeah. lepas tu baru yang ni Okey. So sebab itulah lady tu kita letak dekat sini. Okey, jangan letak dekat depan, letak dekat belakang. So O conditionally L. O given L. Macam tu. So jadi kalau kita dah tahu O given L, maka kita boleh ungkapkan dia sebagai probability O intersection L over probability L. Alright? So, from here kita boleh work out. So, kita nak yang atas sini kan? Nak atas sini. Maka kita play around dengan formula ni. Maka kita dapat yang berikut. Yang ini. Okay. Aa, baik. Tengok ni. Kita dapat jawapan yang sama eh. Sama dengan soalan kalau kita buat shortcut tadi tu. Baik. Sekarang ni saya tunjukkan ini sebab saya nak terangkan sebenarnya kita boleh guna cara ni satu. Yang kedua adalah saya nak terangkan nampak tak? Pecahan yang warna biru ni. Saya nak terangkan macam mana kita nak dapatkan jawapan yang ini. Kalau kita diberi satu table yang ini, diberi table yang macam ni, lepas tu macam mana kita nak identify probability of ini O given by uh, given L. Given L macam ni. So O ni oppose kan? Yang L ni lady kan? So sekarang ni lady berlaku dulu betul? Okey, sekarang ni cara baca dia macam ni. Uh, so saya rasa yang ini saya ini kita tak ada masalah. Probability for lady. Lady mana lady? Ini lady kan? Ini lady maka total dia berapa? 50 kan? So 50 per 200. Ini tak ada isu. Ini kita boleh derive daripada derive daripada table. So yang ini, cara baca dia macam mana? So tengok ya. Lady first ya. Ini lady first maknanya ini dulu ya. Ini dulu. Ini dulu, ingat, ini dulu So, sekarang ni Di antara Lady dan juga Oppose Ini Oppose Ini Lady So, maknanya dia akan hit, hit dekat sini 10, betul? 10 Oleh sebab ini 10 Jangan kita buat 10 over 200 Bukan Ya yeah? Bukannya 10 over 200 Tetapi 10 over 50 dekat sini Ya yeah? ah, Sebab Lady first Lady first, so bermaksud kita kena ambil yang mana bersilang dengan opposite tu. Lepas tu total dia, kena ambil total yang lady tu. Yang macam ni. Boleh? Ha, so sebab itulah kita dapat. Ini kita dapat 10 over 50. Yang ini. Boleh ya? Ha, so jadi kita buat sedikit pengiraan and finally we are getting 1 over 20. Boleh? Boleh? Okey, so take note ya, ini saya dah uh, terangkan beberapa cara untuk baca table dengan pantas. So, take note supaya kita tidak tersilap. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya, soalan nombor tujuh. Ini soalan agak mudah. Okey, kita lihat dekat sini. Hmm, we are given Px, 0.2. Kita diberi Py, 0.5. Kita diberi probability x intersection uh with y 0.1 and then we are asked to find probability x union y ya yeah? x union y so ingat semula union y ni ya yeah? so jadi dalam kes ini we are going to apply the uh the addition rule ya yeah? ini adalah addition rule so kita apply satu persatu so jadi Uh, once kita dah tahu addition rule ini uh, tulis dia dengan lengkap dan betul dan kita start to fill in the blank masuklah kat sini sebab semua information telah pun diberi ya yeah? so 0.2 nambah 0.5 tolak 0.1 kita dapat 0.6 ok itu habis A yang B pula dekat sini B ni dia nak cari probability of the complement of X union Y kita baru je dapat X union Y ni 0.6 kan Maka complement dia adalah 1 tolak 0.6 Macam ni lah uh, Right Ok habis yang itu Ok yang nombor C pula ha, uh, Ini adalah conditionally Conditionally probability So ingat semula Conditionally adalah Y given X Macam ni So jadi dia ditulis sebagai Macam ni ya Jangan terbalik ya sebab nanti kalau kamu terbalik kat sini Kita akan jadi macam mana tau Dia akan jadi Kalau kamu buat X union uh, Y Nanti saya rungsing dekat bawah ni Kamu akan follow probability Y Dia jadi salah So might as well kita follow aja. Ini ada Y Ini X So ini Y Ini X So yang bawah ni adalah PX So macam tu So jangan silap ya So jadi uh, Yang ini kita boleh cari Ini kita boleh dapatkan Uh, y intersect uh, x daripada atas yang ni 0.1 kita masukkan jelah nilai-nilai tersebut uh, semua info ini daripada soalan dan yang seterusnya untuk conditionally probability dia terbalik daripada c ni cuba tengok cara penulisan dia ya yeah. tengok cara penulisan dia Ha, dia sebenarnya yang intersection ini, dia boleh sama je. Boleh Y intersect X ataupun X intersect Y. Betul. Dia sama je. Pasal kalau kita terbalik pun sama je. Cuma yang dekat bawah ni kena berhati-hatilah ya. Yang dekat bawah ni, kita lihatlah dekat sini. Ini X, maka dia mesti probability X. Kalau ini Y, ini mesti probability Y. Boleh? So, from here, kita dapatkan maklumat daripada soalan daripada soalan dan it will end up dengan 0.2 ok guys so we go to our last question soalan nombor 8 ok yang ini so kita boleh baca kat sini ya so jadi kamu boleh baca yang ni dan ini adalah dia punya soalan dia maksud dia find the probability for in favor in favor given female ok nampak tak yang B ni dia dah start buat buat apa tau dia dah start bagi conditionally ya yeah? in favor given female macam ni C ni male and against lepas tu D ni in favor or female Ah, so macam tu alright So cuma soalan uh, oh dan ada ada soalan seterusnya dia tanya di antara event uh, male dengan favor ni Adakah male dengan favor ni independent? Ya atau tidak aja. Kalau ya uh, Kita kena tunjukkan lah uh, Kenapa Mengapa kita katakan dia independent Dan kedua adakah male dengan in favor ni Mutually exclusive uh, Jadi sebenarnya kita dah tahu kan Bila kita nak kita nak tunjukkan Dua event tersebut Independent atau tidak Kita ada syarat yang kita perlu patuhi sama juga dengan menculi eksklusif Kita ada syarat kan ha, So kita kita guna yang itu Kita tunjukkan sebelah kiri itu sama dengan sebelah kanan Kalau sama then kita follow je Kalau tak sama is in the other way round Jawapannya adalah opposite lah ha, Okay so nak untuk memudahkan Bila kita baca macam ni Kita kena buat table lah Ya, yeah? Kena buat table elok-elok macam ni Katakan ini adalah table dia ya yeah? kita susun elok-elok table ini kita ada male kita ada female kita ada in favor kita ada against dan kita total dan sebagainya lah ya so ini kita codekan dia kita letak kita kita definekan dia m ni untuk apa ini saya buat short form je ya sebenarnya dia ada panjang lagi ayat ni so kita nak mudahkan je untuk tujuan revision ini saya katakan m tu is for male f tu female I itu in favor, A tu untuk against. Macam ni ya. So jadi soalan A dia tanya In favor In favor adalah pi Ini ya In favor Jadi mana in favor So in favor adalah yang ini kan Ini in favor Jadi kita ambil lain ni 180 per 500 total dia Ini mudah Boleh? Okey. Selesai satu Yang ini tak ada masalah Lepas tu yang kedua Yang B ni yang B ini yang B ini kalau kamu tengok in favor given female cuba lihat dekat sini cara penulisan kita jangan terbalik so in favor given female ini female ini in favor female happen first alright so ini occur first followed by i So macam tu So sekarang ni Kalau lah kita tak nak menggunakan uh, Rumus bagi conditionally probability Nak guna pun boleh lagi bagus Ya yeah? lagi bagus Tapi kalau kita nak dapatkan jawapan Kita boleh terus tengok daripada table Cuma kena berhati-hati Ok now Sekarang saya tanya Yang mana berlaku dulu F berlaku dulu kan So F happen first Occur first So kita buat tandaan sikit F tu female Ok female berlaku dulu ini berlaku dulu Saya buat star sikit dekat sini Berlaku dulu So female dengan apa Female dengan in favor Ini adalah in favor Betul So dia akan Bertindang dekat sini 55 So 55 dah betul Jangan overkan dengan 500 Yang itu salah Sebab Kita kena pilih 200 Sebab dia Kena Kena uh, Kena ambil yang female punya Boleh tak Ah okay. ini sama dengan soalan dua soalan sebelum ni. So berhati-hati dekat sini kita boleh terus tengok daripada jadual tak ada masalah. So the answer gonna be 55 over 200. Bukannya 55 over 500 ya? Yeah? Bukan. So 55 over 200 ini dia. So alternatively kalau kita nak menggunakan rumus bagi uh, formula bagi conditional probability tak ada masalah. Ini dia saya dah tunjukkan cari satu persatu. Ya, yeah. so kena carilah. So kena saya padam ini. ah uh, ini saya padamkan. Okay, untuk yang ini probability i intersection f i dengan f mana dia i dengan f i dengan f female dengan unfavorable 55 kan so 55 per 500 itu betul 500. So kita dapat yang ni lah Lepas tu Probability bagi female Mana female? Ini female kan? Ha, so totally 200 So 200 per 500 So ini adalah pengiraan dia So jadi kalau kamu perhatikan Kamu tengok kat sini Kamu kira ini 55 over 200 Sebenarnya sama lah dengan ini Sama je Okay So it's up to you to choose either of this Nak pakai yang ini ke Nak pakai yang ini ke Tak ada masalah Okay habis yang seterusnya kita lihat nak mencari male and against. M intersect A. Tak ada masalah. Tengok ni ni. M male intersect dengan against. Mana? 175 kan? 175 per 500. Boleh? So, kita dapat yang ni. 175 per 500. Lepas tu, yang terakhir. In favor or female. In favor or female. I or F. Okay. I. Okay, saya tunjuk kat sini. In favor ataupun F. Ataupun female. Dia atau eh. Union eh. Atau. So, in favor. Dia akan hit mana? Dia akan hit yang ini. Dia akan hit yang ini. Baris ni lah. Baris in favor ni. Untuk female, dia akan hit yang ini dan juga yang ini. Betul? So sekarang Satu dua Okay right? So sekarang ni Kalau union Kita nak ambil nombor mana Kalau union Kita nak ambil nombor Satu dua lima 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 Satu empat lima Boleh So tambahkan dia One two five Plus five five Plus one four five Tambahkan dia Divided by five hundred boleh Okey, saya tunjukkan Kita dapat ini And it will end up dengan 13 over 20 Okey, ya yeah? So uh, saya tunjukkan ABCD So kita nak menjawab soalan Adakah male and in favor ni independent Jawapannya adalah not independent Why? Kita boleh tunjukkan daripada syarat ini Ya, yeah, dia nak male and in favor. Kita boleh lihat male intersect in favor. Adakah dia sama dengan probability male darab probability in favor? So, kita pun cari. Kamu boleh lihat sini ya. Eh. Lihat sini. Intersection dia adalah 1 to 5 over 500. Tengok kat sini. Dan ini pun sama juga. Dapatkan dari table. Kita akan dapati yang yang uh, at our left hand side adalah 1 over 4 our right hand side adalah 27 over 125 which is not similar therefore kita boleh buat conclusion uh, male and in and in favor is non independent alright dan seterusnya for the mutually exclusive jawapan dia adalah not mutually exclusive sebab tengok sini ini adalah kita punya syarat sama ada dia mutually exclusive. Ah, uh, no. Ini adalah syarat untuk mutually exclusive. Kita nak tengok sama dengan ni, dia sama tak? Ah, uh, itu sahaja. Jadi, apa yang kita perlu buat adalah kita kena dapatkan M union I. Sila dapatkan. Saya dah tunjukkan dekat sini. Pengiraan dia. Okay, kita dapat 0.71. This is for our left hand side. For our right hand side, dia ada dua benda kena tambah. Probability for male 3 over 5 Saya dah tunjukkan dekat sini juga So boleh tengok table ni juga eh. Dan probability for in favor Which is 9 over 25 So yang ini So jadi kita dapati hasil tambah sebelah kanan ini Tak sama dengan hasil tambah and, Tak sama dengan probability sebelah kiri So uh, left is not equal to right Therefore kita boleh buat conclusion saying that male and in favor is not mutually exclusive Okay guys so saya rasa sampai sini dulu teaching video uh, untuk revision bagi tajuk probability uh, so hope you enjoy the video uh, see you in the next video, thanks for watching